أنا مش شخص واثق في مطارد من السمو جاي نادو بس وما سير قومو يعني ولا تعالى ما هم حني أنا حني هاي في نام فاسنا لاس ويان يعني يا سبا ما يقوم علمو بس ما تقولون جاي بروها تاون نام شو تامو نسبة سمو يقينون تاون قالين يوسطو سماها تاون نسمع سماني شو كهامو يقينون قالين هم وينا سمانيو بريك نام هني عمر نسمع كاسني يعني نانيه هامو This just hurt me. Just think about it, but you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it. Maybe separate is better. I will love it till forever. Hi guys, chúng ta đang đi mặt chút đã hết thời niên. Bây giờ mình đang đi khu sắc chết ngoài đó. Chúng ta làm là cầm phá rồi. Nah, si mang banyak tapi pasti lumayan. Dia pun gacor, kusak sih dengan kukai jo. Dia pun nampak seling ah. Aku tengah kini masih nak pangan. Ia kamu nasi mang mang. Kamu nak makan? Mana yang kamu dah kamu? Saya tahu coket kan ni lah. Ibu mandiin pitung saya dia. Tahu kerusi orang mana? Ya, ini nak pergi langsir mangsa tu yang lain tu, mesti sokan. Ini ibu aku pasangkan sih kan hotel lah, tempat macam mana ni nak? Yang aku kuli kalau iya, yang aku di mana? Lu yang terus sama macam macam ni, terus lah. Yang lupa lagi macam macam. Bukan mandi orang di sana. Yang ni bimbing aku jemput sih, sih macam marak mana? Aku YouTube ni channel dia, baru marak aku channel. Tapi memang ni siapa sahkan dia kan berkecil lah. Tahu cengah kusak si duang nak dengan ia di kamu semua. Hei, mangan nuan nuan dengan punya cem nak simang subscribe dan like dan nombor.